Panglima Angkatan Tentera Malaysia ATM yang baru, Jeneral Tan Sri Effendi Buang memulakan tugas secara rasmi di Wisma Pertahanan di Kuala Lumpur pada Selasa 7 Januari. Panglima ATM ke-21 itu menggantikan Jeneral Tan Sri Zulkifli Zainal Abidin. Majlis serah terima tugas berlangsung pada 2 Januari lalu. Effendi yang dilahirkan pada 21 Ogos 1962 di Kuching, Sarawak adalah Panglima Tentera Udara Diraja Malaysia TUDM kedua dilantik sebagai Panglima ATM selepas Jeneral Tan Sri Azizan Arifin. Sebelum pelantikan sebagai Panglima ATM, beliau berkhidmat sebagai Panglima TUDM sejak 21 Disember 2016.